Anjing anjing nyangkut goblok. Anjing lah. Sini sini. Aduh. Nih belakang. Nice. Iya, ini apa? Ada satu orang lagi, ada satu orang lagi, ada satu orang lagi. Hello, nama siapa non? Ini belakang pas. Sama sini satu. Di dia ada lagi anjir, dedip. Wih, gila, anak gue. Anjing kau. Di sini nih. Ini sirnya datang. Sabar ya. Reload 中 da. Hai jauh. Anjing kau maksud lo. I'm dead. But I'm alive. I'm dead, but I'm alive. Anjing, anjing. Nice.